segera tubuh matlis gabungan media digital. Rupanya berita tidak benar ini bukan hanya disebarkan wala unpas dan macai amno serta penduduk luar bandar yang terputus saluran komunikasi kerajaan tetapi ia turut disebut timbalan presiden PAS Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man. Baru-baru ini Menteri Keuangan Lim Guan Eng berkata Tuan Ibrahim telah memberikan fakta yang salah mengenai peruntukan perbelanjaan pembangunan bagi Pulau Pinang dan inisiatif industri halal. Yeah. Sebagai contoh ya, kalau Pulau Pinang diperuntukkan 10 bilion untuk untuk pembangunan, hak halal hanya 10 juta. Market hak halal ni berapa bilion ya? dan sepatutnya hak halal ni diberi puang yang banyak. tapi hanya dapat 10 juta compare dengan 10 bilion untuk Pulau Pinang saja. Kemudian yang kedua, kita tengok perimbangan yang tidak seimbang, pembangunan yang tidak seimbang wilayah. apa apa projek Pantai Timur? Ya, tak ada apa yang yang menjadi pemangkin kepada pembangunan ekonomi Pantai Timur. Saya bukan cakap Kelantan saja, Pahang, Tengganu, Sabah, Sarawak Sabah Sarawak dapat peruntukan banyak untuk baiki sekolah jalan raya. Okeylah, tapi apa apa program besar menjana ekonomi? Wan Eng berkata demikian sebagai mengulas kenyataan Tuan Ibrahim yang mendakwa beliau gagal sebagai Menteri Keuangan kerana menurut corak belanjawan negara Pulau Pinang diperuntukkan 10 bilion ringgit untuk pembangunan tetapi hab halal hanya diperuntukkan 10 juta ringgit. Sekiranya disemak isi kandungan belanjawan 2020 dengan betul, peruntukan untuk perbelanjaan pembangunan bagi Pulau Pinang ialah RM979.5 juta ringgit, bukannya RM10 bilion ringgit. Manakala program inisiatif berkaitan industri halal berjumlah RM125.2 juta ringgit, bukannya RM10 juta ringgit. Katanya dalam satu kenyataan di petik bernama. Kuan Eng berkata Tuan Ibrahim juga membuat fitnah jahat apabila mendakwa peruntukan diagihkan Kementerian Keuangan tidak menunjukkan keseimbangan terutama melibatkan negeri-negeri pantai timur. Beliau berkata dakwaan itu tidak bertanggungjawab kerana tidak berasas dan tidak tidak benar. Menteri Keuangan seterusnya berkata, jawapan itu membelakangkan fakta kerana negeri-negeri di bawah pemerintahan PAS seperti Kelantan dia peruntukkan 1.5 bilion ringgit dan Terengganu 1.2 bilion ringgit yang merupakan pembangunan lebih besar daripada Pulau Pinang. Sekiranya Tuan Ibrahim seorang yang beretika dan bermoral, beliau harus meminta maaf kerana membuat dakwaan palsu dan fitnah jahat sedemikian. Atau adakah pemimpin PAS berhak membuat fitnah jahat dan dakwaan palsu ke atas saya semata-mata kerana saya bukan orang Islam yang tidak layak memegang jawatan Menteri Keuangan? Soalnya, Setusa Agung DAP itu mendakwa permainan sentimen oleh PAS ini selaras pendirian dasar parti itu bahawa warga negara bukan Islam tidak layak menjadi Menteri Kabinet yang menentukan dasar kerajaan khususnya bagi jawatan penting seperti Menteri Keuangan dan Ketua Menteri. Bayangan dasar ini pernah disebut oleh Timbalan Ketua Pemuda PAS Fadil Syari yang membacakan resolusi sedemikian pada Kongres Maruah Melayu yang diadakan di Stadium Malawati Shah Alam pada 6 Oktober lalu. Kerajaan Pimpinan Pakatan Harapan tidak boleh lagi menelan sahaja pembohongan tuduhan palsu seperti ini. Lebih-lebih lagi ia disebarkan oleh pemimpin tertinggi sebuah parti politik yang kononnya memperjuangkan Islam. Apakah mesej yang cuba disampaikan disampaikan oleh pemimpin PAS kepada ahli-ahli yang -ahli Adakah fitnah ini sudah menjadi halal jika diucap oleh pemimpin PAS? Kerajaan perlu bertindak lebih serius dalam mengekang sebarang sentimen perkauman atau tuduhan palsu daripada terus berleluasa. Lebih-lebih lagi ia digunakan sebagai modal politik. Golongan asobiah ini sering memainkan sentimen perkauman untuk menghasut rakyat agar membenci kerajaan yang baik. Pimpinan Pakatan Harapan harus dan perlu menunjukkan kesungguhan dalam melaksanakan reformasi serta tidak berkompromi terhadap pihak yang menyebarkan berita tidak benar. Jangan sesekali mengambil pendekatan berlembut terhadap bagotri, ekstremisme, perkauman dan membiarkan perkara ini terus berleluasa. Justru, Jom Chadema setuju dengan resolusi Convention Reformis 1998 kemarin bahawa Kerajaan Pimpinan Pakatan Harapan segera menubuhkan Majlis Gabungan Media Digital bagi memperkasakan gerakan anti-fitnah dan berita palsu di media digital. Kita bersusah payah melakar demokrasi mengikut acuan kita dengan menumbangkan rejim kleptokrasi pada 9 Mei 2018. Sebuah usaha itu akan menjadi sia-sia dan musnah jika fitnah dan berita palsu dibiarkan bermaharaja lela. Rakyat memerhati. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.